Track. Bla. Kla. Fla. Pla. 그죠? Bla. Kla. Fla. Pla. Two. Listen. Point and repeat. Bla. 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 Black. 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 Bla. Black. Black. Bla. Ack. Black. Bla. Black. Ack. Black. Black. Blue. Blue. Black. Ooh. Black. Blue. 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 Ooh. Blue. Blue. Ooh. Blue. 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 Ooh. Blue. Cla. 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 Blue. Cla. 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 App. Clap. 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 App. Clap. Clap. App. Clap. Clap. App. Clap. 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 Am. Clam. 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 Clap. Am. Clam. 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 아, 저 내 건 화보 이거까지 붙이는 건가? 그렇지. 예. 자, 끝에 조개는 클, 엠, 클램, 클, 엠, 클램. 박수, 클, 앱, 클랩, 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 클랩. 블루, 파란색, 블루, 우, 블루, 블루, 우, 블루, 파란색, 우, 블루, 블루, 블루. Blue. 그렇지. Blue. Blue. Ack. Black. Blue. Black. Blue. Ack. Black. 그렇죠. 자, 이렇게 연습하고.